الأولين والآخرين حبيب رب العالمين وقرة عين جعلنا الله وإياكم من المحبين وعلى آله وصحبه ومن سار على دربه وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وبعد. Alhamdulillah, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga majelis kita ini adalah majelis yang menjadi sebab turunnya rahmat dari Allah, dipandang dengan pandangan pilihan untuk menjadi golongan orang-orang istimewa di sisi Allah, jadi orang-orang yang berada dalam lingkaran pencinta kepada Rasulullah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkati dan berikan hidayah kepada kita semua, dan juga moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan anak-anak dari yang sudah ditahnikan dalam golongan orang-orang as-salihin, hafal Al-Qur'anul Karim, yang menjadi sebab hidayah kepada orang lain dan membawa ilmu yang bermanfaat. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan mereka anak yang saleh, yang berbakti kepada kedua ibu bapanya. Amin, Allahumma amin. Kita ingin bersama-sama pada malam hari ini juga meneruskan tentang apa yang sudah dibahaskan dalam bulan yang lalu, menceritakan tentang akhlak serta adab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yang mana adab dan akhlak beliau, bagaimanapun orang ingin menguraikan, ingin menceritakan, ingin mengungkapkan tentang akhlak beliau itu melebihi daripada apa yang kita sampaikan. Wa ala tafannuni wasifihi biwasfihi yafna zaman wa fihi ma lam yusafi. Walaupun orang itu mengucapkan pujian sebanyak mana untuk memuji kepada Rasulullah, mensifatkan kepada Rasulullah, masih ada sifat-sifat mulia beliau yang tak mampu untuk diungkapkan oleh manusia. Dan pada hari ini kita ingin memperbahaskan tentang tajuk yang baru daripada pembahasan akhlak Nabi Muhammad SAW yang ditulis oleh Al-Imam Al-Asbahani. Tajuknya adalah Akhlaqun Nabi wa Adabuh, akhlak Nabi dan adabnya. Itu tajuk buku yang kita pegang atau yang menjadi panduan kepada kita. Dalam kelas yang lalu, Syekh telah memperbahaskan berkenaan dengan salat malamnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada hari ini kita ingin memperbahaskan tentang sifat bacaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana diriwayatkan daripada Ummu Salamah ketika ditanya tentang cara bacaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Ummu Salamah mengatakan, wa ma lakum wa salatahu, wa ma lakum wa salatahu. yakni apa yang kamu tahu tentang bagaimana beliau itu membaca di dalam sholatnya. Ungkapan ini adalah ingin memberitahukan bahwasanya sejauh mana kemampuan kamu itu untuk meniru cara bacaan Rasulullah, sehingga kamu bertanya kepada aku macam mana itu bacaan Rasulullah. Kah mampu kamu nak ikut? Yakni sebagai ungkapan begitu menakjubkan cara ibadah bacaan Nabi di dalam sholatnya di waktu malam. Apa yang menakjubkan? Kana yusalli, kata Ummu Salamah, beliau sholat yakni di waktu malam. Ini sahabat datang kepada Ummu Salamah, bertanya kepada Ummu Salamah tentang amalan Nabi di rumahnya. Tak ada orang yang tahu amalan Nabi di dalam rumah kecuali ahli rumah Nabi, baik itu anaknya atau istrinya. As-sahabah radhiyallahu anhum wa ardhahum begitu kehausan ingin tahu keadaan Nabi, apa yang dia buat, apa yang dilakukan, bukan hanya di luar. Kalau di luar mereka boleh bertanya dengan sahabat-sahabat yang lain, bahkan mereka boleh nampak sendiri.
macam mana Nabi itu berada di luar, cara makannya, cara jalannya. Melihat kalau kita tengok dalam sifat-sifat Nabi, para sahabat banyak mensifatkan keadaan baginda Rasulullah bila mana berada di luar rumah. Tapi bila mana berada di dalam rumah, macam mana mereka itu mau tahu? Tidak boleh tahu kecuali bertanya kepada ahli keluarga baginda Rasulullah. Menunjukkan bahwasanya mereka para sahabat itu tidak puas melihat Nabi apa yang dibuat di luar saja. Nak tahu di dalam apa dibuat itu nak dibuat juga di dalam rumah mereka para sahabat. Jadi tanya kepada istri-istri Nabi. Salah seorang daripada mereka yang ditanya adalah Ummu Salamah. Ummu Salamah ini adalah istri baginda Rasulullah yang dinikahi oleh baginda Rasulullah disebabkan oleh kerana dia itu sabar akan musibah yang menimpa kepada dirinya dengan dia ditinggal oleh suaminya. Suaminya bernama Abu Salamah meninggal dunia. Kata Ummu Salamah mengatakan, aku akan menunjukkan kepada orang Arab macam mana aku ini sedih untuk berguling-guling menangis. Yani nak tunjuk macam mana aku sedih. Orang Arab dahulu merasa bangga dengan menunjukkan kesedihan yang melampau, sehingga itu menjadi satu kebanggaan bagi mereka. Ummu Salamah ingin melakukan perkara yang sedemikian. Didengar oleh Nabi SAW. Kata baginda Rasulullah memberitahukan kepada salah seorang sahabatnya, bagi tahu kepada Ummu Salamah untuk mengucap Allahumma jurni fi musibati wa akhlufni khairan minha. Allahumma jurni, ya Allah, berikan kepadaku ganjaran atas musibah yang menimpa kepada aku, dan gantikan untuk aku ganti yang lebih baik daripada apa yang berlaku kepada aku. Maka setelah disampaikan berita itu kepada Ummu Salamah patuh dan mengucap Allahumma jurni fi musibati wa akhlufni khairan minha. Ya Allah, beri ganjaran musibah yang menimpa kepada aku dan gantikan kepada aku yang lebih baik. Yang meninggal itu suaminya bernama Abu Salamah. Tak lama iddah selesai, dipinang oleh Nabi SAW. Dikabulkan doa Ummu Salamah yang meminta supaya diberi ganjaran dan digantikan yang lebih baik. Mana ada manusia yang lebih baik daripada Nabi Muhammad SAW, disebabkan oleh kerana kesabaran dan juga kepatuhan serta ridha dengan apa yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga menuruti kepada apa yang dinasihatkan oleh Nabi SAW. Tak ada orang hampa bila mereka ikut nasihat Nabi. Tak ada yang hampa. Yang hampa itu yang tak nak ikut nasihat Nabi Muhammad SAW. Maka dengan demikian Ummu Salamah dinikahi oleh baginda Rasulullah SAW. Ketika ditanya bagaimana salatnya Nabi SAW, kata Ummu Salamah, apa yang kamu nak tahu tentang cara salatnya baginda Rasulullah di waktu malam yang kalau aku ceritakan kamu tak akan mampu nak buat. Kan yusalli, baginda kalau malam salat. Thumma yanamu qadra ma shalla. Kemudian setelah beliau salat, beliau tidur selama mana beliau salat. Ini kalau sholatnya dalam setengah jam, tidurnya setengah jam. Lalu selepas itu, thumma shalla qadra mana. Kemudian selepas tidur bangkit salat lagi selama mana beliau tidur. Thumma yanam qadra ma shalla. Kemudian selepas itu beliau tidur selama mana beliau salat. Hatta yusbih, macam itu terus sampai pagi. Yani satu malam tidur, kalau sholatnya setengah jam, tidur setengah jam. Sholat setengah jam, tidur setengah jam. Sholat setengah jam, tidur setengah jam. Hatta yusbih, sehingga waktu pagi. Dia berbeza, orang tidur di waktu malam,
kemudian sebelum subuh 1 jam dia bangkit dan dia sholat sampai subuh. 1 jam sholatnya, tidurnya di sana 6 atau 5 jam, tapi sholat 1 jam. Tak seimbang antara waktu sholat dengan waktu tidur. Baginda Rasulullah mengimbangi waktu tidur dengan sholat. Sebanyak mana beliau tidur, sebanyak itu beliau sholat. Kenapa? Sebagian orang memahami tidur itu adalah satu keperluan. Itu tidak salah. Tapi sebahagian orang memahami tidur itu adalah nikmat dan merupakan tanda kebesaran Allah. Bila mana tidur itu dianggap satu keperluan, maka semua orang perlu kepada tidur. Tapi bila mana tidur itu adalah nikmat, maka kita wajib untuk bersyukur kepada nikmat tidur. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, wa min ayatihi, dan di antara tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala, manamukum bil laili wan nahari wabtighaa'ukum min fadlih. Tanda-tanda kebesaran Allah, apa itu? Tidur. Jangan dianggap tidur satu keperluan saja. Semua makhluk tidur. Tumbuh-tumbuhan pun tidur. Maaf cakap, hayawan pun tidur. Tapi cara orang memberikan penilaian kepada tidur berbeza satu dengan yang lain. Yang memandang tidur hanya sekedar keperluan, kita sama dengan semua makhluk. Tapi yang memandang tidur itu tanda kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagaimana Allah ceritakan dalam Al-Quran, min ayatihi manamukum bil laili wan nahar. Di antara tanda-tanda kebesaran Allah, tidurnya kamu di waktu malam dan juga di waktu siang. Kadang-kadang ada orang tidur malam, ada pula orang tidur siang. Bukan hanya sekedar orang yang shift kerja malam, siang itu tidur. Kan ada orang yang malam tidur, siang tidur, tapi tidur siangnya itu qailulah supaya kuat bangun malam. Jadi tidurnya dimaknai dengan makna yang sebenar, bukan hanya sekedar keperluan. Bukankah kalau kita tidur ini, kalau di antara tanda kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam tidur, kita biasanya kalau kita bekerja atau seorang pelajar yang belajar dan exam, kita baca banyak buku menghafal, penat otak. Otak kalau dah penat nak menghafal juga tak boleh masuk. Mungkin yang tak masuk boleh keluar. Perlu rehat ini otak. Tubuh badan yang digunakan untuk berjalan, untuk bekerja, bergerak, pun organ di dalam ini memerlukan kepada rehat, kepada untuk tidak aktifkan, dinonaktifkan kerja organ bahagian dalam ini. Untuk bila mana nonaktif sesaat, dia akan recharge kembali sehingga bila mana bangkit daripada tidur, otak fresh balik, tenaga pulih kembali dan segar, nak menghafal lagi boleh, nak bekerja lagi boleh. Tapi kalau kita tak tidur, macam mana orang akan bekerja menggunakan otaknya, tenaganya kalau tak tidur? Dan kalau begitu tidur itu bukan hanya keperluan, tapi satu nikmat, tanda kebesaran Allah. Tanda kebesaran Allah yang ada di dalam tidur ini, yang menjaga supaya otak yang tadi letih dan penat boleh rehat. Tanpa otak ini terus gagal 100%, tak, dia rehat. Organ yang di dalam itu dinonaktifkan sesaat tanpa memfatalkan organ itu sama sekali, sesaat saja. Siapa yang menjaga otak itu supaya reda sekejap, organ di dalam rehat sekejap, lepas itu bangkit, otak cerdas lagi, tubuh badan sihat lagi? Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan bagi orang yang beriman memahami tidur itu nikmat. Lihat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kenapa beliau itu solat selama mana dia tidur? Sebab solatnya itu sebagai tanda syukur nikmat. Tidur setengah jam, salat setengah jam. Yani tidur itu nikmat, syukurnya salat tadi. Kalau tidur balik nikmat balik, salat lagi. Selama mana dia tidur, syukur lagi. Wah, kata.
Berapa banyak kita sudah syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Berapa kali kita ingat nikmat Allah untuk kita bersyukur. Di dalam keadaan kelalaian orang di dalam menghitung nikmat Allah dan mensyukuri nikmat Allah pun tak dicabut nikmat Allah itu daripada kita. Tapi kita termasuk daripada orang yang kurang mengingati kepada nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka perkara yang sedemikian itu adalah sifat yang tidak lengkap kepada seorang hamba, bila mana merupakan nikmat Tuhannya. Dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cara salatnya seperti itu di waktu malam. Baik. Kemudian Tsumatan adu qira'atahu. Lalu Ummu Salamah memberikan sifat macam mana beliau itu membaca dalam salat. Ka'idha yata'adu qira'atahu mufassaratan harfan harfa. Kata Ummu Salamah menafsirkan bagaimana cara baca Nabi huruf demi huruf. Huruf demi huruf bermakna bacaannya itu jelas. Tak ada bacaannya laju sehingga sebutan itu tak tepat. Dia perlahan-lahan dibaca oleh Nabi huruf demi huruf. Sehingga dalam hadis yang berikutnya kita akan dapati bahwasanya sahabat mengatakan, aku mendengar bacaan Rasulullah yang kalau aku menghitung dan ingin menghafal apa yang dibaca oleh Nabi, aku boleh menghafalnya disebabkan kejelasan cara sebutan Nabi ketika membaca Al-Quranul Karim. Lihatlah kita baca Quran jangan laju sangat, perlahan-lahan, huruf demi huruf supaya jelas.